السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Assalamualaikum Nurul Faidah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Dahari Omar uh, Top fan kita Umar Aisyah Alhamdulillah Fazia Muhammad Alhamdulillah Normala Mahmud uh, Nurazian Binti Muhammad Rintah Suraya Top fan kita Normala Mahmud Top fan kita Haziana Nurdin Top fan di Facebook ni uh, Mini MKI uh, Ustaz Farid uh, Hamid Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya habibi ya maulai. Uh, Nur Afida, Nur Sahliza, top fan kita, Saudara Fazil Misbar, top fan kita, Nurilis Ilis, Umu Fatih, uh, Syed uh, Azharab, Azharab ya. Eh? Syas Syarias Arpa Kaus Cikgu Eni Dan semua yang hadir pada malam yang mulia ni malam ni saya cadang nak bawa nak renung ayat ayat keempat, lima, enam dan tujuh daripada surah An-Naml, surah semut. Ah uh, mari sama kita buka tafsir Ibn Kathir yang warna biru ni, jilid yang ketujuh, muka surat yang pertama eh. Amus bilai binasyaitanir rajim. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'maluhum fahum ya'mahun. Ula'ika alladhina lahum su'ul 'azabi wa hum humul akhsarun. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنس نارا سآتيكم منها بخبر سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون صدق الله العظيم 4, 5, 6, 7 جواي Sungguhnya orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, kami jadikan mereka mandang indah buatan-buatan mereka, lalu mereka bergelumang dalam kesatan. Mereka itulah orang yang mendapat azab yang buruk di dunia dan bagi mereka di akhirat adalah orang yang paling rugi. Dan sungguhnya engkau telah diberi Al-Quran dari sisi Allah yang maha bijaksana yang lagi maha mengetahui. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada keluarganya, sungguhnya aku melihat api, aku kelak akan bawa kepadamu khabar daripadanya atau aku bawa kepadamu seluruh api supaya kamu dapat ber, dapat memanaskan dapat uh, mengambil cahaya dapat memanaskan dirimu ketika malam yang sejuk ini uh, tentu anak hati dan dikasih sekalian cuba kita lihat uh, muka surat ke kedua tafsir Ibn Kathir ni Inna ladhina la yu'minu bil akhirah Sungguhnya orang yang tidak beriman kepada hari akhirat Nescaya kami dan mendustakannya Menganggap perkara itu mustahil Kami jadikan mereka mandang indah buatan-buatan buatan mereka mereka telah pun bergelumang iaitu memandang baik apa yang mereka lakukan kami biarkan mereka dalam penyimpangan dan bergelumang dalam kesesatan. itu merupakan balasan atas buatan mereka mendustakan hari akhirat sebagaimana firman Allah SWT wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra begitu juga kami malingkan hati dan penglihatan mereka seperti mereka belum pernah mendapat beriman kepadanya daripada permulaannya dan ayat seterusnya Ulaiikal ladzina lahum su'ul azab mereka itulah orang yang mendapat azab yang buruk di dunia dan juga akhirat dan dalam ayat ini wahum fil akhiratihumul akhsarun dan di akhirat mereka merupakan orang yang paling rugi yang tidak ada orang lebih rugi daripada mereka kerana rugi daripada di dunia kalau rugi harta ia dapat dikembalikan tapi kalau rugi uh, agama maka ini merupakan satu ujian yang besar dalam hidup seseorang tuan-tuan dan puan-puan sekalian itu sebab uh, kita berdoa kepada Allah Dan doa yang panjang Allah kisim lana min khasyatika ma Tahulu bihi bainana wa bayinama asyatik Wa min ta'atika ma tubalibuna bihi jannatak Wa min yaqini ma tuhawinu bihi alaina masa dunia Wa mati'ana Allahumma bi asma'ina wa absarina Wa kuatina abadan ma'abuqaytana Wa ja'aluhu warithamina wa ansurna ala man a'dana Wa la taja'al musibatina fi dinina Maksud doa ni wala taj'al musibatan fi ya Allah janganlah jadikan musibah dalam agamaku. Kerana akhir zaman menyaksikan manusia masuk waktu pagi sebagai mukmin, masuk waktu petang sudah jadi kafir. Masuk waktu petang sebagai mukmin, keesokan harinya dia sudah kafir kepada Allah Subhanahu taala, yabiu dinahu bi aradin min ad kerana menjual agamanya bagi merebut habuan dunia yang tidak pernah ada noktanya. Jadi tuan-tuan dimulakan sekalian, ini merupakan satu ujian dalam kehidupan bagi si kafir kerana dia memandang indah segala apa yang dilakukan ya, kata para ulama tafsir contohnya Ibn Ashur kenapa ayat ini datang ayat ni tiba-tiba muncul di depan kita selepas menceritakan bahagian orang yang beriman iaitu orang beriman digambarkan Allah SWT sebelum ini uh, huda wa bushra lil mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az wa, wa hum bil akhirati hum sifat orang beriman mereka mendapat ketenangan kebahagiaan yang kita telah bincangkan dalam kuliah semalam Berkaitan dengan perkataan yakin itu sendiri Mengikut marhalahnya Mengikut chapternya Mengikut uh, mustawanya, Tahap-tahapnya Kemudian uh, datang ayat keempat ni soal memberikan jawapan uh, Bahawa kenapa si kafir tidak beriman kepada Al-Quran Soal ada pertanyaan yang muncul begitu Kata Ibn Ashur Tafsirnya Tahrir Tanwir Lalu Allah SWT menjelaskan Sungguhnya orang-orang kafir itu Kami telah hiaskan bagi mereka Segala apa yang mereka lakukan Dan mereka itu buta kalau kita belajar bahasa Arab perkataan amah, amah. Ha, ini merupakan satu perkataan yang digunakan oleh Al-Quran bagi merujuk kepada makna buta hati. Dia serupa dengan perkataan ama. Kita belajar surah Abasa wa Tawalla anja'ahu al A'ma dia merujuk kepada buta mata. Tapi kalau sebut amah iaitu ya'mahun, ya dia merujuk kepada buta mata hati. Jadi seorang yang buta hatinya akan sesat dan tidak akan menemui arah hidup yang sebenar dia akan hidup dalam keadaan kegelapan yang gelap katup, terumbang ambing, bingung dalam kesatannya Jadi itulah sebabnya Allah menggunakan pemilihan perkataan di sini, ya'amahun, present tense, yang merujuk kepada berkekalan sifat buta mata hati itu sehingga mereka gagal untuk menilai perkara yang benar sebagai kebenaran. Kalau jadi sebagai doktor, sebagai contohnya, setiap hari dia merawat pesakit, buat pembedahan, tapi mata hatinya sudah tertutup dia tidak boleh menerima kebenaran tentang adanya Tuhan bagaimana seorang doktor yang bijak yang melihat ni doktor kafir lah kita ceritakan tuan-tuan ya? dia tahu bila seorang tu kena penyakit jantung sebagai contohnya maka Allah mentakdirkan dalam sistem badan manusia ada kabel ada ada urat spare Duk kat tangan ada, kat betis ada untuk diambil bagi menggunakan digunakan bila jantung itu mengalami masalah ketersumbatan contohnya tuan-tuan semua orang tahu takkanlah benda ni berlaku dengan kebetulan jadi apakan daya seseorang yang bijak seperti itu pun boleh jadi sesat kerana pintu hatinya sudah buta ya amahun dari perkataan amah. berarti dari perkataan kalau kita perhatikan beza dari perkataan amah iaitu a'ma ini ia merujuk kepada buta mata luaran mata fizikal tapi kalau rujuk kepada amah ya ain mim ha ia merujuk kepada buta mata hati jadi perlu di, diingat bahawa daripada kesinambungan ini dapat terputus jika mereka mengasah potensi positif dalam mereka kalau mereka berusaha untuk berubah mencari hidayah walazina tadau zadahum huda wa atahum taqwahum orang yang berusaha untuk mencari hidayah itu pasti Allah akan berikan kepadanya jadi bila kita perhatikan tuan-tuan perkataan yang Allah gunakan zayyana zayyana ni diambil perkataan zin kalau orang Arab tentu pergi ke judul ke zin zin ni maknanya muntas bagus zin tayyib aywa ini merujuk kepada bagus hasan ini perkataan yang orang Arab gunakan zin maka dia merujuk kepada satu yang indah yang dianggap baik oleh orang walaupun pada hakikatnya buruk jadi seseorang boleh saja menganggap bahawa arak sebagai contohnya Dada itu benda yang baik orang kafir menganggap bahawa menggunakan arak itu untuk membersihkan rambut, mengelakkan uban sebagai contohnya tanggapan tanggapan seperti itu mereka dibuat kajian. Kalau minum arak ini boleh menyebabkan seorang itu dapat refreshment, nanti boleh meluahkan apa saja ada dalam hati, benak, fikiran sanubari sanubar mereka. Jadi perkataan uh, yang dipilih oleh Allah kat sini kami Zayyanna, kami jadikan uh, dunia itu dipandang indah oleh mereka. Jadi ini merujuk kepada pelaku yang menghiasi hati orang-orang kafir ini bila merujuk kepada bentuk jamak yang telah saya terangkan kepada tuan-tuan sebelum ini ia merujukkan mengisyaratkan ada keterlibatan pihak lain aa, dalam apa yang berlaku itu. Maksudnya di sini Allah dengan kehendaknya kemudian dengan malaikatnya dengan orang-orang kelilingnya yang turut membantu seseorang itu untuk jadi baik ataupun jadi buruk ataupun jadi rosak. Jadi, keterlibatan mereka dalam bentuk tekad mereka untuk menolak Al-Quran, keengganan mereka untuk mengasah dan juga mengasuh jiwa mereka untuk mengikuti Al-Quran sehingga merujuk kepada perangai kebejatan, penyimpangan yang berlaku itu. Jadi, sedangkan keterlibatan Allah dalam perkara ini adalah kalau kita nak bagi faham yang mudah, menetapkan sunnatullah. Sunnatullah dalam hidup ni, bila seorang itu bergegas, berusaha, bergiat, melakukan perkara-perkara mungkar, maka itu yang akan diperolehnya. Ini pilihan daripada dia mengikut sunnatullah yang Allah jadikan. Jadi, ini maksudnya keterlibatan Allah dalam menjadikan orang-orang kafir itu makin-hagi makin sesat. Jadi, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekian. Sedangkan kalau dia cenderung kepada kebenaran, berusaha untuk mengasah aspek-aspek positif dalam dirinya, belajar, menuntut ilmu, berkawan, bertanya, bergaul, maka Allah akan memperindahkan mereka itu kebenaran sebaliknya kalau dia memilih untuk mengikut kemungkaran perkara-perkara kemaksiatan menyeronokkan seperti yang telah kita pelajari hufatin nar bahawa nak masuk ke neraka ini adalah mudah kerana jalannya merupakan jalan syahwat sedangkan hufatil janna bil makarih nak pergi ke syurga ia perlu melalui onak duri tidak ada kapit merah yang dibentangkan jadi tontonlah uh, tuan-tuan dan hadirin atau siapa saja yang membentengkan jiwanya dengan iman dan taqwa maka dia akan dia akan selamat daripada nafsu dan keburukan yang sama ini syaitan perindahkan seperti kisah Ibnu Jauzi yang saya bawakan semalam bandingan kedudukan akal bagaimana nafsu syahwat bagaimana hati bagaimana syaitan bagaimana amal-amal salih bagaimana dalam kedudukan satu kota yang diperkuatkan benteng tapi benteng itu pun ada kelemahan ada rongga ada liang ada ruang untuk masuknya syaitan daripada luar yang merupakan musuh-musuh telah saya berikan gambaran semalam tuan-tuan duduk -tuan dalam kuliah bahagian kedua surat enam semalam tuan-tuan ni -tuan, ya? jadi kalau kita perhatikan perkataan tazin ini kita orang beriman juga diajar oleh Allah SWT dalam firman yang mesti surat Al-Hujurat bila Allah menyatakan A'uzubillahi minasyaitanirrojim wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaikumul kufra wal fusuq wal isyan ulaika humur rasyidun Allah lah yang menjadikan hati kamu itu cinta kepada keimanan menjadikan keimanan itu indah dalam diri kamu menjadikan kamu benci kepada kekafiran kefasikan dan perkara-perkara penderhakaan kepada Allah maka itulah jalan mereka orang yang mengikut jalan lurus jadi, sebagaimana si kafir ini terpedaya dengan kehidupan dunia, dihiaskan untuknya dunia, sehingga melihat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah itu indah, jadi terbalik. Tentu anda boleh kau sekian, tapi itu semua adalah merupakan permainan syaitan, syahwat. Dan Allah dan Rasulullah ni menetapkan, kalau itu yang kau pilih, yang kau akan mendapatinya. Sedangkan orang beriman, mereka diajar oleh Allah SWT dan dalam doa Nabi yang panjang dalam satu peristiwa ketika berlakunya Perang Uhud. Nabi berdoa dengan doa yang penting ni tuan-tuan kita pun mengalami masalah ekonomi pada hari ni saya ijazah kepada tuan-tuan doa ni doa ni panjang tuan-tuan ha, mudah-mudahan Ustaz Syafiq Borak boleh masukkan nanti Allahumma hamdu kullu Allahumma la kabidha lima basatta wa la basita lima kabatta wa la lima ba'atta wa la mubaida lima karabta Allahumma absut alaina mibarkatik wa rahmatik wa fadlik wa rizqik Allahumma inni as'aluka an naima al-muqim alladhi la yahul wa yazul. Allahumma inni as'aluka an naima yawm al-aila wal amna yawmal al khawf Allahumma habib ilayna al-iman wa fi qulubina wa karihna al-kufra wal fusuq wal isyan. Uh, Allahumma uh, wa karihna al-kufra wal fusuq wal isyan. Allahumma ja'alna min rashidin. Allahumma tawaffana muslimin wa ahina muslimin. Uh, Wa alihiq nabi salihin Gaira wa la muftunin Allahumma qatil kafata lazin Yukazibuna rusulak Wa yasuduna an sabirik Wa ja'alim alayhim rizaka wa azabak Allahumma qatil kafata lazin Utul kitaba ilaha al-haqq Amin Panjang doa ni Rangkap yang serujuk adalah Maksud Nabi Allahumma habib ilan al-iman Wa zayyin hu fi qulubina Sesuai dengan ayat ke-7 surah Al-Hujurat doa ni panjang eh mudah-mudahan Ustaz Syafiq Murad boleh dapatkan ada dalam kitab ada Mufrad oleh Al-Imam Al-Bukhari InsyaAllah tak lama lagi telah diurahkan terbitkan buku karya Imam Bukhari yang penting ni namanya Al-Adabul Mufrad Al-Adab Al-Mufrad kitab mencerita tentang akhlak sikap tindakan orang-orang beriman -orang untuk mencontohi nabi mereka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, apa doa ni tadi tuan-tuan? Doa nabi ketika berada dalam kemelut di Uhud ha, uh, umat Islam tewas mereka di moral jatuh ramai di kalangan uh, para sahabat gugur sebagai syuhada maka Nabi berdoa kita pun mengalami tekanan yang berbagai-bagai pada hari ini tuan-tuan kadang-kadang kita lagi majikan nak bayar gaji staff pun tak ada kadang-kadang kita bekerja dalam bidang tentu projek pun tak ada eh tuan-tuan ujian ni alami kan jadi amalkan doa ni eh panjang doa ni tapi sangat baik untuk kita amalkan jadi, sekali saya baca eh Allahumma lakal hamdu kulluh اللهم لا كابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا مقرم لما باعدت ولا مبائد لما قربت. اللهم لا مؤتي لما منعت ولا مانع لما أتيت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك ورزقك وفضلك. اللهم اني اسألك النعيم المقيم الذي لا يهول ولا يزول. اللهم اني اسألك النعيم المقيم، اللهم اني اسألك النعيم يوم الأيلة والأمن يوم الخوف. اللهم إني أعوذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلى الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألهقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويسدون عن سبيلك وجعل عليهم رزقك وعذابك Allahumma qatilil kafata allazina utul kitaba ila hal haqq. Panjang eh. nah, ha, Ustaz Syafiq Murad berituliskan doa ni. Ha, eh. Doa ni tuan-tuan memang panjang. Doa ni Nabi bermunajat kepada Allah dalam keadaan umat Islam tewas dalam perang Uhud. Panjang doa ni kan, tapi ada rangkap yang saya maksudkan tadi. Allahumma habib ilaina iman wa zayyinhu fi qulubina wa kari ila al-kufra wal fusuq kawan isyan waj'alna ja min rashidin sekali lagi saya baca eh nanti tuan-tuan dapatkan doa ni Ustaz Farid Ustaz Syafiq Murad akan masukkan nanti tuan-tuan hafal eh kalau tak hafal pun kita print out kan letak dekat tempat sejarah kita waktu kita munajat waktu malam banyak perkara yang kita kena minta pada Allah eh dalam doa ni adalah doa yang Nabi amalkan ketika umat Islam tewas dalam perang Uhud sekali lagi sekali saya baca eh Allahumma lakal hamdu اللهم لا كابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا مقرب لما بعدت ولا مبائل لما قربت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما اعطيت اللهم بسوت علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم اني اسالك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول اللهم اني اسالك النعيم يوم العيلة والامن يوم الخوف اللهم اني اعيذ بك من شر ما اعطيتنا وشر ما منعتنا اللهم حبيب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين وأهنا مسلمين وألهقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويسدون عن سبيلك وجعل عليهم رجزك وعذابك اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق آمين Ha, jadi rangkap yang sedang saya rujuk dalam berkenaan dengan ayat uh, ayat keempat ni tadi adalah zayyana lahum a'malahum si kafir kesatannya diperhiaskan oleh Allah makin sesat makin jauh daripada Allah tapi kita orang beriman mohon kepada Allah supaya dihias kepada kita amal-amal saleh untuk kita lakukan untuk kita kerjakan makin seronok makin banyak puasa makin seronok makin banyak kemuliaan makin gembira makin banyak melakukan ketaatan makin hati kita khusyuk tawaduk jadi inilah doa yang dianjurkan ketika kita mengalami musibah dalam hidup, kejatuhan, penganiayaan, penipuan dan kita tidak ada tempat bergantung melainkan kepada Allah pada saat itu seperti kedudukan Nabi dalam perang Uhud. Jadi rangkap yang sangat penting kalau kita tak dapat amalkan semua, amalkanlah yang diiktibas daripada ayat surah al Hujurat yang ketujuh tu, Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wakari ilani kufra wal fusuq wal insyan wajaalna minar rasidin ha, ya ini adalah bahagian yang sangat penting berkaitan dengan uh, si kafir diberi perhiasan dalam kehidupannya lalu lalai tapi si mukmin dihiaskan hidupnya untuk melakukan kebaikan ni masa keseronokan kegembiraan kerana iman ni pernah saya bincangkan tuan-tuan iman ni mesti ada kemanisan dalam melakukan ibadah seperti kisah yang saya janjikan kepada tuan-tuan itu kisah seorang sahabat bernama Haritha ataupun Al-Harith Beliau ni datang bertemu dengan Nabi SAW Lalu Nabi bertanya kepadanya Kaifa asbahta ya Haritha Wahai Haritha bagaimana engkau menghadapi hari ini Maka jawapan Haritha asbah mu'minan haqqan Wahai Rasulullah saya mengalami hari ini mengalami Melalui hari ini Dengan penuh rasa kegembiraan Kerana saya seorang yang beriman kepada Allah Maka Nabi tanya kepadanya, setiap perkataan yang kau ungkapkan tu mesti ada bukti, wahai Harithah. Apakah Harith bukti kata-katamu itu? Maka jawapan Harithah kepada Nabi SAW, wahai, tuha, wahai Rasulullah SAW, azafat nafsi ani dunya fa'azma' tu uh, nahari wa asharutulayali layali fastawa indi zahabuha wa madurha ka'ani anzuru ila arshi rabbi barizan wa ka'anni anzhuru ila ahli al-jannati wa hum yatazawaaruna fiha wa ka'anni anzhuru ila ahli an-nar wa hum yata'awun wa yata'awununa fiha maka nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkata kepadanya abdun nawrallahu wa arafta Falzam." dalam peristiwa ini tuan-tuan nabi telah bertanya kepada seorang sahabat yang bernama al-harith ataupun al-harisa wahai uh, harisa ataupun haris bin malik ansari Bagaimana kan kau menghadapi uh, kehidupan hari ini? Macam kita bertanya kepada seorang lah Kaifah Haluka, apa khabar? Jawapannya, Wahai Rasulullah Saya nak kongsi sedikit uh, Pengalaman saya Saya merasa kehidupan dunia ni Tidak ada apa nilai, Wahai Rasulullah Saya rasa seronok jadi orang beriman Dan saya melihat Emas dan juga Batu Tidak ada bezanya lagi oleh kerana keseronokan saya jadi orang beriman, saya rasa seronok berpuasa pada siang hari dan saya rasa seronok dapat qiam pada waktu malam. Oleh kerana itu wahai Rasulullah Allah telah merezekikan kepada saya satu perkara saya da seolah-olah dapat melihat arasy Allah itu arasy Ar-Rahman itu dalam keadaan jelas di depan mata saya. Pertama. Yang kedua saya nampak ahli syurga yang berada di langit itu sedang menziarahi satu sama lain. Dan saya melihat ahli neraka itu sedang menjerit-jerit minta pertolongan kerana azab yang mereka sedang diseksa itu maka Nabi pun bersabda Masya Allah ni seorang hamba yang telah Allah terangkan hatinya wahai Haritha Arafta Falzam engkau telah mengetahui keimanan itu maka kekallah engkau di dalamnya Allah Akbar Masya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sahabat namanya Haritha para ulama hadis adalah penilaian terhadap hadis ini setengah mereka mengatakan dia hadis da'if setengah mengatakan dia mungkar walaupun demikian tuan-tuan tapi cerita ni dibawalah oleh tuan guru saya Maulana Syekh Dr. Fadhal Hasan Abbas dalam satu peringatannya kepada kita tentang hakikat iman jadi bila beriman itu sampai ke setahap yang mana seolah-olah dia merasakan emas dengan batu itu tak ada beza maka tak ada nilai dunia di sisi ni lalu kesenukan lahir dalam hidupnya dengan banyak puasa banyak kemulai pada malam lalu Allah kurniakan kepadanya kelebihan dapat melihat arash Allah terang benderang dapat melihat ahli syurga sedang diseksa, sedang mendapat nikmat ziarah masjid lain dan sebaliknya melihat neraka sedang diseksa dan minta tolong kepada Allah dalam beratnya seksa yang dihadapi itu satu hari tuan-tuan saya berceramah tentang hadis ni ke satu tempat ni eh? di Kuala Lumpur maka saya menerangkan hadis ni tiba-tiba habis kuliah datanglah seorang kata kepada saya ustaz apa yang saya sampaikan itu berlaku dalam hidup saya. Saya kata macam mana eh? Cuba ceritakan. Orang yang nampak baik ni adalah seorang ustaz mengajar di sebuah sekolah rendah. Kata kepada saya, uh, beliau bercerita, Ramadan yang lalu, ni beberapa tahun lepas. Bukan Ramadan tahun ni, eh, Ramadan dulu. Kata kepada saya, ustaz, saya diuji Allah dalam Ramadan yang lalu, beberapa hari sebelum meraya, uh, isteri saya meninggal dunia. Allah Akbar. Uh, isteri saya ni seorang yang sangat salihah rajin kiamulail puasa sunat dengan izin saya, anak kami 8 orang dan isteri saya mengambil kerja untuk menjahit baju baju raya, langsi dan sebagainya maka beberapa hari sebelum Ramadan itu dia kata dia sakit dada saya bawalah dia pergi ke IJN ini sahabat ni cerita tuan-tuan ni eh? Maka sampai di AJN kami mula rawatan Doktor mengatakan tak apa nanti lepas raya datang lagi sekali uh, Nampaknya tak ada apa-apa yang kritikal Tak ada apa yang tak ada apa yang berat Okey yang seok okay, nanti lepas raya datang Tentuan berpuasa dalam Ramadan itu Isinya menjahit baju orang tempah dan sebagainya uh, eh? Dan dia pun dah siapkan baju suaminya anak-anaknya untuk raya Maka beberapa hari sebelum raya uh, Isinya sakit dada sekali Dan tak sempat dibawa ke IJN Isinya meninggal dunia Sahabat ni cerita Tuan ni eh? Allah, Allah Lalu Meninggal dunia mereka berdoa lah Raya pada kali itu Raya yang sangat menguji Kerana tiada isteri di sisi Anak-anak pun masih kecil lagi Apa nak buat Reda Allah lah kita pernah doa, belajar doa kalau kematian ke ujian ke banyaklah berdoa dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlili khaira minha eh? kita dah belajar doa ni kan siapa yang baca doa ni yang pernah keyakinan nanti Allah akan uh, ampunkan dosa dan Allah akan gantikan dalam ujian yang hadapi itu satu benda yang baik daripada ini maka sahabat yang merupakan usah sekolah rendah ini berkata isi yang dengan dunia tak sempat nak Maka raya pada itu raya yang sangat menguji kesedihan dan sebagainya. Oleh kerana teringat isinya itu, isinya selalu gerakkan dia tahajud. Tentu, eh? Ustaz ni bercerita. Isinya tidak belajar tinggi tapi orangnya salih. Ustaz ni cerita pada saya tuan-tuan. Empat mata bercerita dengan saya. Oleh kerana teringat dengan isteri itu dan selalu merasa seolah macam bangkit tahajud, macam dia masih ada dan dia yang gerakkan saya bangun tahajud. Kata Ustaz ni, subhanallah hebat. Maka satu malam saya berdoa kepada Allah Ya Allah, engkau maha berkuasa atas saya satu Bukalah hijab untukku melihat Bagaimana keadaan isteri ku sekarang di alam barzah Maka doa Allah ini dimakbulkan oleh Allah Dia dapat melihat isinya Dalam keadaan isinya sebaik-baik rupa Seindah-indah rupa Setenang-tenang keadaan Dan diyakin isterinya dalam kalangan orang ahli syurga dan bukan itu saja Ustaz saya juga dapat melihat adik-adik kawan keluarga yang telah pergi Datuk Nenek Moyang yang telah pergi meninggalkan kami juga masuk syurga Allah Akbar Allah. dan ada juga yang saya lihat orang yang susah lalu saya merasa sangat pelik pengalaman itu selalu saya dapat lihat sehinggalah akhirnya saya merasa takut takut tertipu dengan syaitan dan sebagainya Maka saya minta kepada Allah untuk menutup hijab itu semula Dah tahu isteri berada dalam lempah kuning keribuan Allah Kerana ketaatan kesalihannya masih hidup Maka cukuplah Setakat itu, tuan-tuan, tutuplah pintu ini Kerana aku tak sanggup melihatnya lagi Subhanallah, MasyaAllah Saya mendengar cerita ini daripada seorang yang saya yakin Kesalihannya, agamanya, akhlaknya, ibadahnya Maka bukanlah saya nak mengatakan hadis ini daif ada kebanyakan para ulama lalu saya nak mensahihkannya mentasihkannya bukan saya bukan ahli hadis tuan-tuan. Para ulama kebanyakan yang mengatakan hadis ini daif. Hadis ini merupakan hadis yang ada sebagian yang mengatakan mungkar. Tapi ia cerita, ia bukannya hukum. Para ulama punya uh, prinsip bila membawakan cerita terutamanya raqaiq maka mereka akan bawa cerita-cerita ini untuk melembutkan hati. Ia bukannya hukum. Ia tak ada kena dengan hukum untuk menyebabkan satu perkara halal haram. Tidak. Ia hanya cerita. Jadi dalam bab cerita, para ulama agak longgar dalam pembawaan kisah yang dikemukakan mereka. Seperti manhaj kebanyakan para ulama hadis. Baik. Jadi apa yang kita dapat fahami daripada ayat ini, orang-orang beriman... Allah beri kepadanya kenikmatan bila dia melakukan ibadah, bila dia mujahadah, bila dia berdoa, maka Allah beri kepadanya kemudahan kesenangan walaupun orang nampak susah ada orang merasakan, eh banyaknya puasa tak penat ke? tapi baginya seronok tuan-tuan, orang yang berniat puasa untuk kurus, tentulah dia rasa itu penderaan untuk dirinya sendiri, banyak benda dia tak boleh buat, tak boleh makan, tapi orang beriman yang berlazimi ibadah, ini masa seronok, kalau dia tertinggal sembahyang Tuhan rasa macam satu gunung nak memupak apalagi, kalau dia terlupa untuk bersedekah, berdoa untuk ayah ibunya, dia rasa satu beban besar dalam hidup inilah perbezaan perspektif si salih dengan si talih salih maknanya orang yang dekat dengan Allah talih orang yang sesat dalam kehidupannya jadi kita dapat lihat ayat ini mengisyaratkan bahawa peringkat kebaikan dan keburukan seseorang ditentukan oleh kecenderungan pilihan hatinya Allah SWT memberi kepada mereka kudrat untuk memilih kita yang buat pilihan malam ni kita nak bangun tahajud ke kita nak tengok movie sampai ke pagi ke kita nak baca hadis ke atau kita nak baca whatsapp yang entah apa-apa dalam masuk dalam kita punya box itu dengan melaga-lagakan orang fitnah dan sebagainya kita ni dalam hidup tak payahlah tahu banyak sangat benda tuan-tuan, mari tahu sikit-sikit sudah kecuali benda yang mendekatkan diri kepada Allah kita tahu mendalam kerana bila kita terlalu banyak melepaskan pandangan dan pengetahuan kita pada benda yang tak perlu nanti hati kita jadi susah semua orang kita nak tahu Orang tu sakit Orang tu dipukul oleh ayahnya Orang itu Semua kita nak tahu. Lama hati kita berseraput dengan macam-macam benda Kita tak perlu tahu semua tentuan Anggaplah apa yang berlaku pada orang itu Sebagai musibah dalam ujiannya Dalam kehidupannya Kita bacalah benda-benda yang boleh Menambah nilai kita di sisi Allah Dan di sisi manusia Kalau kita nak beritahu semua benda Kita akan jadi orang gila tentuan tuan, -tuan boleh Allah sekalian Masa sangat sedikit Utamakanlah benda yang wajib benda yang sunat masih banyak belum kita buat apa sebab kita pergi sibuk dengan benda-benda yang harus dan benda harus itu terlalu banyak dilakukan pun boleh membawa hati itu kotor kita tahu si Fulan ada masalah ini si Fulan itu hebat orangnya si Fulan itu macam rumah tangganya si Fulan itu berapa orang anaknya apa benda perlu kita tahu tuan-tuan benda-benda seperti ini bahkan saya pernah terang kepada tuan-tuan tengah -tuan, laku para sahabat Nabi Ridwanullahi Alayhim Ajma'in seperti Aisyah radhiyallahu anha berkata, kami tidak pernah mendengar Rasulullah bertanya sahabat-sahabat yang anaknya yang lahir anak-anaknya, Nabi tak pernah bertanya pun apakah jantinanya laki atau perempuan. Benda itu harus tapi tak penting untuk tahu tuan-tuan. Setengah ulama mengatakan bertanya benda-benda lebih ni makro hukumnya. Apa yang kita menyebut-nyebut nak tahu eh, dia pakai kereta apa, di rumah apa, dia buat apa, bagaimana macam mana duit dia banyak sangat. Apa perlu kita tahu benda-benda seperti ini tuan-tuan? lalu hati kita yang sepatutnya digunakan untuk beribadah kepada Allah berfikir tentang kehebatan ciptaannya kita duduk sibuk dengan benda-benda yang menjadikan hati kita lebih hitam setiap hari la hawla la quwata illa billah la ilaha illallah tabarak wa taala banyak dari istighfar kepada Allah ya tuan-tuan jadi kata para ulama contohnya Ibn Ashur Mutawalli Al Syarawi Allah memberikan kepada manusia itu kudrat mengikut kehendaknya, pengetahuannya, hikmah di sebaliknya kita tidak tahu, maka kecenderungan itu menyebabkan manusia jadi baik ataupun jadi jahat. Oleh kerana orang kafir itu hatinya cenderung untuk memilih penerhakaan, pelanggaran terhadap Allah. Walaupun Allah beri kepadanya nikmat yang bagai-bagai, tapi dia tidak bersyukur pada Allah, itu kecenderungan diri sendiri sebenarnya. Tak boleh pula ada orang kata nanti, kita di akhirat nanti akan berdosa di sisi Allah SWT kerana tak mainkan peranan untuk berdakwah kepada orang asli dan hutan tak menjaga orang mengajak orang kat Jepun masuk Islam ini kerja, kerja sunat tuan-tuan ni Allah sekalian, kerja wajib kita hakiki sudah ada kalau kita ni bekerja memang dalam landasan dakwah dan peruntukan yang diberikan oleh kerajaan kita kerja kita baik tulman, jabatan dakwah kita ni ahli politik, pemimpin nah, itu wajib kerja kita jadi janganlah kita menjadi merasa kesebersalahan dalam kehidupan pada ini sebersalah mengatakan oh saya tak pergi jalankan peranan dakwah orang bawah jamatan tak ambil peranan dakwah orang dalam hutan tak ambil peranan dakwah orang kat uh, Kalimantan tak ambil peranan dakwah orang kat Jepun eh tuan-tuan ini hidayah Allah memang sampai kepada semua orang sebenarnya tambahan zaman teknologi maklumat hari ini lagi pula mana-mana video akan tersebar tentang kebaikan Islam kebenaran Islam ceramah Dr. Zaki Naik pun ada banyak ceramah sahabat-sahabat yang bekerja dalam dakwah antarabangsa pun ada banyak maka janganlah kita merasa kesebersalahan lalu menegakkan peranan orang-orang lain ini teguran penting kerana ada orang yang kadang-kadang ditazinkan oleh syaitan dalam kerja yang dilakukan maka di masa dia yang terbaik walaupun ayatnya nampak tawaduk tapi hatinya penuh dengan mazumah untuk mencela, memperkecilkan, memperlekehkan orang-orang lain secara tidak langsung ini tipu daya syaitan namanya tuan-tuan dimulihkan Allah sekalian ini namanya Tazin, Talbis Ibn Jauzi punya satu kitab bertajuk Talbis, Iblis Talbis, Iblis ni maknanya macam mana Iblis ni memperdayakan Orang alim ada caranya Orang kaya bagaimana syaitan memperdayakannya Orang perempuan macam mana syaitan memperdayakannya Sehingga semua suami dibuat tak ada satu pun yang betul Yang suami pula macam mana syaitan memperdayakannya Supaya kita rasa memperlecehkan Memandang hina Memandang sebuah kekurangan pada isinya Orang perempuan kat luar rumah pula ini pandang cantik Inilah tuan-tuan kerja iblis Dan pendakwa pula merasa dia sudah mainkan pandan paling hebat Mengambil tugas Nabi Memperli, menyindir, mengki mengkias macam-macam Menghina orang lain Walaupun uslubnya, gaya bahasanya Seolah olah tunjuk macam tawaduk Macam-macam kerja syaitan ni menipu kita Akhirnya semua kita ni tertipu Pernah saya bincang kepada tuan-tuan dulu Tentang surat Tarabun kan Tarabun ni rasa ketertipuan Di akhir nanti semua orang akan tahu Dia tertipu sebenarnya apa yang dilakukan itu sebab Allah menggunakan dalam ayat ini wa hum fil akhirati akhsarun. Mereka itu di akhirat orang rugi. Kata Imam tauli Syarawi, Imam tauli Syarawi tafsir Syarawi, al-akhsar ni ambil perkataan khusr. Khusranun mubin. Yang mengandungi banyak makna. Di antaranya rugi, sesat, celaka, lemah, tertipu dan sebagainya. Kesemuanya mengarah kepada makna yang negatif. Kata tak disenangi oleh sesiapa pun kata yang digunakan oleh ayat ini mengambil bentuk superlatif iaitu merujuk kepada ada dua pihak atau yang lebih rugi dan lebih celaka tetapi mereka yang ditunjuk oleh ayat ini adalah yang paling rugi sekali tiada yang lebih rugi daripada mereka hal itu agaknya disebabkan kerana mereka tidak percaya kepada kiamat sehingga buku amalan mereka kosong daripada segala kebaikan semuanya tidak dinilai oleh Allah wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura mereka kembali kepada Allah nanti dikemukakan kebaikan yang mereka buat dipertuntunkan disangkanya sebesar gunung rupa-rupanya dipegang hanyalah merupakan debu-debu berterbangan tidak dinilai oleh Allah kerana semua dilakukan tiada keikhlasan pada Allah tiada tauhid dalam diri tiada akidah dalam diri jadi ketika ayat ni berbicara tentang salat dan zakat tidak ada lanjutannya yang mengecam mereka yang meninggalkannya berbeza dengan huraian tentang hari kemudian bila kita perhatikan bila cerita tentang salat dan zakat Allah tidak menyatakan hukuman untuk mereka tapi bila mereka tidak beriman kepada hari akhirat ayat selanjutnya mengecam orang yang tidak beriman kepada hari akhirat kerana kepercayaan tentang hari kiamat ni merupakan satu fitrah tuan-tuan dia mewarnai aktiviti kehidupan kita seharian kalau salat dan zakat itu dan aneka kebaikan yang lain yang diamalkan bila diamalkan oleh seorang yang beriman kepada hari akhirat maka kualitinya lebih baik di sisi Allah SWT jadi hari akhirat itu menjadi faksi utama seseorang dalam melakukan amal saleh kepada Allah supaya kualitinya dipertingkatkan kerana dia merasakan, merasa yakin semuanya akan ada implikasinya, ada penilaiannya di sisi Allah maka dia akan buat yang terbaik. Kemudian datang ayat yang keenam wa innaka latulqal qur'an min ladun hakimin alim. Dan engkau wahai Muhammad, sungguhnya engkau telah diberi Al-Quran daripada Allah yang Maha Bijaksana lagi Maha Mengetahui. Ayat yang lalu menceritakan tentang Quran tidak disambut baik oleh orang kafir. Maka bila masuk kepada ayat ini, kembali bicara tentang Al-Quran tapi kali ini berkaitan dengan siapa yang menerimanya. Jadi di sini Allah mengarahkan perbincangan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguhnya engkau wahai Muhammad menyandang berbagai sifat terpuji yang ditemu dalam Al-Quran dengan sifat-sifat akhlak Nabi itu iaitu menerimanya secara langsung dari Jibril daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Bijaksana lagi Maha Mengetahui. Perkataan talaqa ini dia suruh bahasa Arab datang perkataan laqa. Ini laqa ni kita sebut bahasa Arab ila liqa. Laqiya. Laqiya maknanya jumpa. Liqa pertemuan. Jadi kalau talaqa jadi satu yang bertemu dengan satu yang lain. Jadi kata yang digunakan oleh ayat ni bentuk pasif. Uh, tidak disebut siapa yang mempertemukan tapi jelaslah kepada kita ya, bahawa yang bertemukan kau, hai Muhammad dengan Al-Quran itu adalah Allah Allah sendiri yang mempertemukan kau dengan Al-Quran atau mempertemukan kau dengan Jibril jadi penggunaan kata ini memberi kesan bahawa Nabi kita Muhammad SAW tidak berperanan langsung dalam penurunan wahyu baginda dipilih oleh Allah bukannya wahyu itu benda yang boleh kita minta nak minta jadi Nabi, minta jadi Rasul tak itu semuanya merupakan ketapan daripada Allah SWT perencanaan Allah program yang Allah tetapkan dalam konteks ini Nabi Muhammad SAW telah bersabda aku telah pun disiapkan oleh Allah untuk menjadi Nabi ketika Adam masih lagi dalam proses secara antara ruh dan juga jasad sebelum Nabi Adam diciptakan lagi di antara proses antara ruh dan jasad Allah dengan hikmah pengetahuannya yang mahal luas yang meliputi segala sesuatu telah pun menetapkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam cucu pada Nabi Adam ini akan menjadi nabi akhir zaman. Jadi ini pilihan daripada Allah SWT Itu sebab kita kena banyak berdoa Antara doa yang saya dah ijazahkan kepada tuan-tuan sebelum ni Iaitu Allahumma ini as'aluka min faja'atil khairi Wa a'uzbika min faja'atin faja'atil syari Ya Allah aku mohon kepadamu supaya selalu dapat rezeki dia sumber yang tak disangka-sangka dan aku mohon padamu perlindungan daripada musibah yang berlaku secara tak disangka-sangka kita belajar doa ni kan tuan-tuan ha, eh? Juliana bertanya enam lu ayat ke-7 ha, ayat ke-7 eh, betul eh jadi perkataan yang digunakan Allah di sini Ladun Ladun ni mak maknanya kalau kita baca asal sama dengan Indah pada mulanya menunjukkan tempat atau sumber satu ha, ataupun diterjemahkan dalam bahasa Indonesia sebagai contohnya di sisi ha, Men-Indi Indi ha, fikrah, kalau kita sebut indi fikrah, aku ada pandangan Indi bait, aku ada rumah Jadi perkataan indi ini merujuk memiliki Namun demikian biasanya perkataan ladun digunakan oleh Allah Dalam Al-Quran untuk memberitakan sesuatu yang bersumber daripadanya Maka mengisyaratkan bahawa hal itu satu yang tidak dapat terjangkau kehebatannya oleh manusia Ini kata Al-Imam Az-Zamakhshari Al Jadi bila Allah menyatakan wa inna kala tulaqal qur'ana min ladun hakimin alim engkau menerima al-quran daripada satu sumber iaitu Allah SWT yang memiliki segala kebijaksanaan dan memiliki segala pengetahuan yang sangat bijaksana dan sangat mengetahui kata alim al Bukhari al apa yang bersumber daripada Allah terkadang kadang-kadang sesuai digunakan perkataan hikmah maka dia ditunjuk kepada sebagai pelaku adalah faktor penyebabnya dan kadang-kadang bersumber daripada daripada sifat luar biasa yang diberikan oleh Allah SWT jadi ini merupakan teknik uslub ta'bir Al-Quran Karim jadi sama ada merujuk kepada kebiasaan yang Allah akan berikan kepadanya ataupun keluasan ilmu yang Allah berikan kepada Nabi SAW yang akan dibuka dalam tirai berikutnya kisah tentang perutusan Nabi-Nabi kisah tentang Nabi Musa AS bagaimana diberikan wahyu oleh Allah SWT kata Al-Imam Ibn Al Qayyim dalam kitabnya tafsirnya tentang perkataan bijaksana dan maha mengetahui dalam konteks ini merujuk kepada kandungan Al-Quran penuh dengan hikmah kebijaksanaan yang bawa manusia kepada kebaikan dan menghindar mereka daripada keburukan serta mengandungi ha, ilmu yang sebenar-benarnya yang membawa manusia kalau dia baca Al-Quran itu dia akan jadi orang yang bijaksana dia akan jadi orang yang mengetahui walaupun pelajarannya tak tinggi jadi orang yang baca Quran ni akan meminjam akan memperoleh sifat daripada sifat kebiasaan yang Allah berikan kepadanya. Entahlah berarti dan dikasih sekalian. Kemudian kita dapat lihat ayat yang berikutnya ayat ketujuh. 7 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Musa li ahlihi inni ana sunara inni ana sunara sa'atiikum minha bi khabarin aw aatiikum qabas bisyahabin qabasa lallakum tasdalun yani muksa keempat tafsir ابن كثير ingatlah ketika Musa berkata kepada keluarganya Sungguhnya aku melihat api aku kelak akan bawa kepadamu khabar daripadanya dan aku akan bawa kepadamu suluh api supaya kamu dapat memanaskan diri jadi Allah berfirman kepada nabi-Nya Muhammad sallam mengingatkannya atas peristiwa Musa ketika dipilih dan diajak bicara oleh Allah maka Allah berfirman izqala Musa li ahlihi ingatlah Musa berkata kepada keluarganya bahasa Arab ini kalau kita menyebut kepada seseorang tentang isteri kita orang Arab biasanya dia tidak kata nama katalah seorang isteri nama Khadijah mereka punya anak nama Omar maka orang Arab kalau memperkenalkan isinya kepada teman kepada guru kepada sahabat kepada siapa saja dia akan kata hadihi ummu Umar isteri nama Khadijah kenapa nama ummu Umar ia menjawab bagi persoalan soalan soalan pertama perempuan ni siapa isteri aku Kenapa sebut nama Umar? Mungkin kami ada anak Umar Atau kami bercita-cita nak dapat anak lelaki yang kami nak namakan Umar supaya mengambil keberkatan Sayyidina Umar. Contohnya, dan juga merujuk kepada satu doa mudah-mudahan di sini panjang umur sampai di melahirkan anak. Andai kita baru berkahwin. Ini kaedah bahasa Arab. Saya pernah terang kepada tuan-tuan beberapa kali dalam uslub. Ini merupakan satu takbir Rasulullah. Satu uslub gaya bahasa Rasulullah SAW. Dalam bercakap, mempunyai sunnah. Jadi Al-Quran tidak akan mengatakan kepada kita perkataan yang remeh-remeh. Jadi perkataan yang rendah. Allah menggunakan bahasa yang tinggi. Jadi di sini berkata Musa kepada keluarganya. Dia tidak kata, ayat Allah tidak kata di sini, sekala Musa rizawjatihi kepada isterinya. Dan lagi satu perkataan bahasa Arab ni, ahlun itu tu merujuk kepada syaraf, merujuk kepada kemuliaan. itulah bila Allah menyebutkan dalam kisah ini, ketika Nabi Musa berkata kepadanya au aati kum bi shahabin qabla sallallakum Musa alaihi berkata kepada keluarganya padahal mereka baru berkahwin belum ada anak pada masa itu kata para ulama tafsir mereka hanya berdua saja kita tahu dalam surah al-qasas Nabi Musa ni diceritakan oleh Allah Subhanahu telah pun tersilap bunuh seorang di kalangan Bani Qibti di Mesir lalu baginda um, menyelamatkan dirinya lari ke tempat nama Madian dan bertemu dengan seorang lelaki yang salih setengah ditafsir mengatakan itu Nabi Shu'aib AS setengah mengatakan bukan Shu'aib itu hanya seorang wali Allah tak apa itu persisian para, para ulama yang pentingnya Nabi Musa AS kemudian setelah berada di situ selama 10 tahun Nabi Musa teringat keluarganya dan nak pulang berjumpa dengan ibunya ibu angkatnya maka dalam perjalanan itu Allah telah pun memilih Musa AS untuk menjadi rasulnya utusannya dalam kisah yang akan kita baca selepas ini jadi bila Nabi Musa melihat satu cahaya, satu macam macam api yang berada di satu tempat di Gunung Tursaina dalam perjalanan Nabi Musa pulang dari Jordan, kau tuan-tuan pergi bersama kami di Zazan Travel. Kempen sikit eh Zazan Travel. Terima kasih Zazan Travel kerana menaja kuliah kita malam ni. Tuan-tuan ada peluang nak pergi musafir ke Baitul Maqdis. Jangan lupa Zazan Travel menawarkan pakej yang terbaik. Ada pengajaran, ada baca hadis, tafsir Quran dan sebagainya. Saya akan bawa tuan-tuan pergi ke Mount Nebo di sini tempat Nabi Musa AS dikatakan berada di situ nah, Nabi Musa AS kemudiannya dalam perjalanan untuk pulang ke Mesir baginda melihat api seperti nur di bukit Maka Nabi Musa berkata kepada keluarganya, "Au kum bi shahabin qabasil la'allakum Aku akan bawa kepadamu Unggun api, sedikit api supaya kita dapat memanaskan diri daripada malam yang sejuk ini. Nabi Musa melihat api itu, Istrinya tidak melihat. Nabi Musa berkata kepada isinya aku akan bawa kepada kamu kalau kita sebut saya abang akan bawa pada anti abang akan bawa pada sayang contohnya tapi dalam ayat ini Allah menggunakan awatikum kenapa Allah menggunakan sigha jamak dekat sini kenapa atikum tidak kata awatiki aku datang kepada mu'ahisriku wahisiku kenapa atikum kum ni assalamualaikum ramai maka ini kata para ulama tafsir yang merujuk kepada tadi yang pertama bila menyebut tentang isteri Quran menggunakan perkataan ahlun Ahlu ni menunjuk pada isteri tak kata berkata zaujatun itu satu kemuliaan pada isteri seolah-olah isteri itu dalam hidup dia seperti satu kumpulan manusia yang mengembirakan kita bayangkan kita jumpa dengan teman-teman ada kawan kita pandai buat lawak ada kawan kita boleh pinjam duit ada kawan kita pandai cerita ada kawan kita boleh bagi motivasi ada kawan kita counseling banyak kan satu kumpulan manusia yang memiliki bagi kualiti yang akan mengembirakan kita Maka Allah menyifatkan isteri yang soleha dalam ayat ini, isteri Nabi Musa AS, isteri para Nabi seperti Nabi Musa ini, isteri yang soleha. Dan kisah Nabi Musa ni kita akan lihat berulang-ulang dalam Quran lebih daripada 23 kali. Lebih 23 kali. di berbagai-bagai angle untuk dikemukakan kepada Nabi kita SAW satu bentuk tasliah. Satu bentuk berita gembira yang menenangkan hati Nabi ketika Nabi menghadapi berbagai-bagai ujian dan mihna dalam dakwah ya. Jadi Nabi kita s.a.w diajak oleh Allah s.w.t untuk menceritakan keluarga Nabi Musa ni Nabi Musa begitu gembira kembali ke Mesir untuk bertemu dengan ibunya sekarang dia sudah berkahwin Nak tunjukkan isteri yang salihah itu Maka Allah menggunakan perkataan kemuliaan untuk isteri itu Kerana berhimpun pada isteri Nabi Musa ni berbagai bentuk kebaikan Maka ambil pengajaran lah golongan perempuan, isteri, isteri, -isteri yang salihah Gembira dengan suami, tahu suami pergi kerja tanggungjawabnya berat kerjanya berat dia bos dia itu ini dan sebagainya dia cikgu sekalipun kerjanya berat balik rumah tak boleh ke nak gembira dengan suami buatkan air ke cakap yang baik-baik ke sampai dikatakan oleh pakar pakar motivasi tu kalau balik gembirakan anak kita mandikan dia biar wangi si kita cium pun wangi pakaikan balik baju yang elok-elok contohnya kan tuan-tuan hiaskan rumah ha, jadi tuan-tuan hati dan dikasih sifat-sifat kualiti -sifat, isi yang salihah yang Allah gambarkan kat sini sampai Allah memilih perkataan seolah-olah dia ramai ramai nanti kata keceriaan yang hadir walaupun dia seorang kerana kehidupannya itu merupakan mujahadah untuk mengembirakan suaminya Allah hebatnya tak dabur pada ayat ini kalau kita perhatikan ni eh? membaca ayat ini saja boleh ditafsirkan berjam-jam untuk kita faham apa yang terdapat tersirat di sebalik antara surat kat sini jadi kata Nabi Musa dia berkata kepada istrinya, kepada keluarganya tunggulah kamu kat sini ini Anas Tunara. Perkataan uh, Anas ini Inas maknanya merujuk kepada satu ketenangan, kebahagiaan, satu keseronokan. Bayangkan berjalan pada waktu yang gelap, malam menakutkan, tiba-tiba kita mendapati adanya api uh, di satu tempat. Jadi kita tentulah akan terfikir, logically, logic, di api ni ada, unggun api ni ada sekumpulan manusia. Bila ada manusia, boleh minta tolong, minta api ke, minta makanan ke, tanya khabar ke, betul ke jalan ni menuju ke tempat sekian-sekian, kalau jalan pada waktu zaman dahulu. Kalau kita bayangkan waktu sekarang pun, kita bayangkan berjalan dalam kegelapan, lampu kereta malam ada masalah tertentu, tak boleh menyala dengan terang. Kita nampak ada satu tempat lampu menyala Tentu dalam fikiran kita berfikir ada manusia kat sini Boleh berhenti untuk tanya direction Supaya tak tersesat eh? Okay? kadang kita masuk di kawasan Felda-felda, di kawasan hutan Perjalanan yang jauh Berada di tempat-tempat yang jauh dari manusia Bila nampak je cahaya, cahaya kereta Cahaya rumah, hati kita tenang, gembira Kalau berlaku apa-apa ada tempat nak mohon keselamatan Jadi bila Allah gunakan ayat kat sini Kita perhatikan uslub Quran kat sini Allah nyatakan Ini Anas tunara aku melihat ada api aku merasakan aku yakin ada api dan ada manusia kat situ lalu Allah menggunakan ayat sa'atikum minha bi khabarin atau atikum bi shihabin qabasil la'allakum tastalun aku akan pergi menuju ke tempat ini dan aku akan dapatkan apa-apa berita khabar maknanya ada apa-apa informasi supaya aku boleh pulang kepada kamu dan menenang kamu, mengenai kamu waktu malam gelap seperti ini kita tak perlu takut ada orang lain selain daripada kita. Itu persep persepsi pertama Nabi Musa AS tak kala baginda melihat unggun api itu. Setengah para ulama tafsir mengatakan daripada ayat ini kita melihat penggunaan yang Allah gunakan di situ bahawa ini anastunara ini anastunara aku melihat ada api jadi perkataan yang digunakan di sini bahawa hanya Nabi Musa AS sahaja yang melihat api itu maknanya isterinya tidak melihat api tersebut kalaulah uh, Nabi Musa dan juga isterinya melihat api itu tentulah dia akan digunakan perkataan yang lain oleh Allah SWT insyaAllah nanti saya akan lanjut dalam kuliah akan datang pada malam esok insyaAllah di sebalik apa yang tersirat yang tersurat kat sini dan kisah-kisah yang berkaitan dengan kehidupan Nabi yang mulia yang banyak diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran yang telah dinyatakan tadi melebihi 20 kali melebihi 23 kali sebutan kisah Nabi Musa muncul dalam Al-Quran hadir dalam Al-Quran kerana baginda merupakan nabi yang sangat mirip perjuangannya dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa ditentang oleh bapa angkatnya yang membesarkannya iaitu Firaun Nabi Muhammad SAW ditentang oleh bapa cik ni sendiri iaitu Abu Abu Lahab kalau Nabi Musa ditentang oleh Bani Israel sendiri dipermainkan demikian juga Nabi kita Muhammad SAW dipermainkan oleh bangsanya sendiri iaitu bangsa Quraisy. nanti kita akan lihat lagi persamaan-persamaan yang ada dalam kehidupan Nabi kita dan Nabi Musa AS mudah-mudahan doa yang telah saya ijazahkan kepada tuan-tuan tadi boleh tuan-tuan ramalkan -tuan dan kisah yang telah saya bawakan kisah Harithah tadi kita dapat faham walaupun kisah ni dari seperti para ulama hadis memang kisah yang daif ada setengah mengatakan mungkar tapi hanya kisah ia tidak ada kaitan dengan hukum hakam yang nak diisbatkan terima kasih Syekh Khairul lama tak jumpa entah eh? Syekh Khairul baik saya di Skudai Alhamdulillah syukur mudah-mudahan video ni dapat dikongsi ke seramai teman, kawan, rakan, sahabat ahli karya siapa yang kita kenal ni eh? mudah-mudahan ada sebab untuk mereka memahami surah semut walaupun semut adalah binatang yang kecil yang tak terpandang kita pun tak perasan kadang kadang seharian pun kita pun tak jumpa semut tapi semut ni punya satu kehidupan kerukunan disiplin yang tinggi yang perlu dicontohi oleh segala manusia yang bersifat dengan sifat ego sombong dan sebagainya jadi insyaAllah kita akan bincangkan lebih lanjut dan boleh akan datang boleh esok insyaAllah pada waktu yang sama jangan lupa untuk share ke seramai orang yang kita kenal uh, ya? Yeah. dan jangan lupa juga untuk follow dan juga share video-video yang ada di Umrah Zahazan dan jangan lupa untuk melihat di Ustaz Zahazan Official TV dalam YouTube YouTube Ustaz Zahazan Official TV dan Telaga Biru Official TV ada bagai-bagai video yang telah saya sampaikan berkaitan dengan tafsir Quran di samping itu tuan-tuan jangan lupa untuk like dan follow juga Facebook uh, Umrah Zahazan dan juga Zahazan Travel terima kasih tuan-tuan eh? bagi tuan-tuan yang minat untuk melakukan ibadah korban, akikah kami masih lagi membuka peluang ini untuk dikerjakan di Syria, negara baru lepas peperangan ini yang kehidupan rakyatnya sangat terancam dengan kemiskinan, kebuluran dan takut-takut wanita mereka menjual kehormatan diri kerana tak ada kerja di sana tuan-tuan jadi -tuan. ada tuan-tuan melakukan korban hakikat di negara dan musibah itu mudah-mudahan tuan-tuan bukan saja melakukan korban, mudah-mudahan bantu orang Islam yang sangat sukar hidup di sana dan tuan-tuan juga boleh melakukan ibadah korban di Mekah Uh, ya yeah, dan juga di Afrika di Sudan kalau ada orang yang berkata di Mekah ni korban lakukan binatang itu dibuang kata rata ini cerita dusta lah tuan-tuan cerita tak betul uh, ya yeah, negara Saudi bukanlah negara seburuk itu untuk membuang mudah-mudah begitu nak buang tak itu kisah mungkin 70-80 tahun lalu tak berlaku dah sekarang dengan kemajuan teknologi yang dicapai binatang korban yang dikorbankan itu boleh ditinkan, dihantar ke negara-negara susah seperti Afrika negara-negara seperti Bangladesh, India, yang kebuluran dia hantar makanan itu kepada orang miskin di seluruh dunia. Ya negara Saudi bukan negara komand tuan-tuan, mereka negara maju ya. Mereka negara kaya. Jadi tuan-tuan setakat ini saja dulu, mudah-mudahan bagi tuan-tuan yang berminat untuk dapatkan buku-buku latihan kami di Telaga Biru dapat menerbitkan buku-buku latihan ini dengan berkat guru-guru yang sangat cemerlang, guru-guru kanan, jurulatih utama kebangsaan, jurulatih utama yang menulis dengan Telaga Biru, berbagai-bagai tajuk daripada dari satu sampai dari jenam. Tingkatan 1 sampai tingkatan 5 meliputi peperiksaan berjaya penting menjadi PSR, UPKK, PSRA, PT3, SPM semuanya ada alhamdulillah. Dan kami juga giat menerbitkan bahan-bahan Jawi. Karangan guru-guru pakar macam cikgu Dalila, macam cikgu Wan Azhar. Alhamdulillah sangat membantu kita untuk memahami Al-Quran. Memahami Jawi berarti memahami Quran. Boleh tulis Jawi berarti boleh tulis Quran. Saya jumpa penulis Quran namanya Syekh Osman Taha, beliau pesan katakan kepada rakyat Malaysia belajarlah tulisan Al-Quran kerana ia sumber rezeki sebenarnya bukan kata-kata beliau saja ini kata-kata Imam Ali lebih 1400 tahun yang lalu ya Imam Ali karamullah wajah jadi tuan-tuan terima kasih atas sungguhan tuan-tuan semoga dapat bersama-sama kita uh, melakukan ibadah korban dan bagi tuan-tuan memiliki -tuan, -tuan Miki, anak cikgu-cikgu yang ada anak murid jangan lupa terlalu biru menerbitkan buku-buku yang sangat berkualiti dan penting untuk anak-anak kita supaya tidak berlaku pembaziran masa sekian tuan-tuan eh. -tuan, ya? terima kasih sekali lagi uh, Wallahu Wallahu'alam ada apa, apa soalan ke? Ada apa, apa soalan ke? Uh, tak ada soalan nampaknya Alhamdulillah Kita akhir dengan doa eh? Alhamdulillah Rabbil Amin Wassalatu wassalamu ala syafil wal Sayyidina wa muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma kfina bihalalika an haramik Wa agnina bifadlika aman siwak Allahumma inna na'uzbika min jahdil bala Wa daraki syaka wa su'il qadha wa syamatatil adha اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجزع من سيء أسقام اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم أحسنا قباتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم حبيب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألهقنا بالصالحين غير قزايا ولا مفتونين Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasanah, wa kina azab an-nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa Alhamdulillah wa bin alamin Taqabullahu minna wa minkum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan, sebelum terlupa besok jam 8, 9 pagi 8.30 hingga 9 pagi saya ada di SPM TV1 untuk menerangkan tentang sirah Nabi kalau tuan-tuan ada kesempatan, bolehlah tuntun bersama InsyaAllah besok jam 8.30 ataupun pukul 9 pagi ya eh, tuan-tuan ni. Eh? Saya pun tak ingat jadual. Pukul 9 pagi barangkali. Tuan-tuan uh, ada kesempatan boleh tonton. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.